ใช่ใช่ใช่โอเคมีพิซซ่านี่ banyak dia letak kat bawah tu. Dia nak beli bekas airport guys. Like things. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Okay guys, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. So yeah, dah lama tak update. Yang dah boleh lihat, boleh lihat. So ada yang boleh tengok. Video last saya upload is on. Yeah. 1 month ago. And sekarang ni macam fikir nak buat video sebab macam boring kan. Tapi sebenarnya macam mana nak cakap, busy jugalah dengan week-week. I mean like macam minggu-minggu akhir pengajian SEM 6 ni. So yeah, that's why. Okay, so hari ni video ni pasal, nak cakap pasal EPA tau. EPA yang kita dapat yang baru-baru ni selepas SPM. Of course, student yang baru lepas SPM, SPM Pro Max ni obviously wanted to know macam mana like nak sama belajar after this, apa yang perlu diorang ambil and stuff kan. So that, maybe after video ni, I will make a video about macam mana nak choose and all stuff tu. Like UPU nak letak apa semua. Tapi maybe lambat lah kot eh, sebab tengah sibuk dengan final exam. Bukan final exam, tengah test tu sekarang ni minggu ke-12. And banyak projek nak kena siapkan seperti yang kita tahu and all stuff. So Emilia are given to those yang umur dia macam of course lepas SPM 18 tu. And belia tergolong jugalah sebab ajar IPT eh, so dapat 150 tu. Okay, siapa-siapa yang belum lagi apa tu claim 150 tu, baik claim sekarang sebab 150 tu korang boleh guna kat Shopee tau. Shopee, yes, I told ya, Shopee. And of course, hari ni video ni pasal nak unboxing all the thing that I bought using the Ibilia tu. Barang-barang yang nak hias bilik $100-$150, tapi ada yang lebih lah. Nanti unboxing je dalam video ni eh. So, siapa-siapa yang belum claim tu, okay, tutorial dia, aku dah buat note tau, aku tengah baca. Kalau korang nak kena verify, baik kalau firstly kalau korang nak dapat kena 150 tu, korang kena verify dulu. Korang kena tangkap gambar IC and stuff. Korang pergi je kat Shopee, lepas tu pergi kat claim Ibilia. Ingat tau, like this money is valid until 31st Julai je. So after Julai, 1 Ogos tu dah tak boleh dah. So, baik korang claim sekarang sebab lagi berapa bulan dan lagi berapa minggu nak masuk bulan Julai. Lepas tu dah habis dah Julai pun, like in a blink of seconds. So baik kita gunakan duit yang kerajaan kasih ni masa Ibilia tu dekat-dekat dengan Dam-Dam. And Dam-Dam, masa Dam-Dam tu lah aku macam like shopping banyak gila barang and beli barang yang macam since online school eh, online ni kelas kan, sebabkan COVID makin naik. So that's why nak macam hias bilik lah kan, sebab letak duduk kat bilik je. So that's why nak duduk nak macam hiaskan bilik sikit. So macam dia tengok barang apa yang saya beli. Banyak sangat pasal. Okay, yang ni yang dah buka tapi macam ada apa ni, apa ni, poster nak letak, nak dekat je kat bilik. Pizza lah, Joker lah kan. So nanti korang boleh tengok lah video nanti. Kita tengok, kita unboxing barang yang dah sampai. Okay guys, kat sini kita ada berapa barang eh? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ada 6, lepas tu yang dah buka 7, 8, ada 8 barang. Pasti ada lagi satu tak sampai. Tapi tu, well, biasa. Ada lah juga yang macam lebih dari 150. So ya, barang pertama saya akan buka. Dan ya, here. Okay, now iPhone. Ready guys. Hello. Dalam upload. Sebenarnya banyak je visual, I mean macam tak tangkap gambar eh, yang video yang belum edit sebenarnya. Okay, I beli ni. Wish, apa ni? Cantik siul. And this, tak silap aku, apa tu? Nak mask. Apa tu? Lip mask lah eh. As you can see, my iPad makin teruk kan. So aku hilang ni produk iPad. Macam boleh letak kat bawah je. Korang, saya try tengok. Wow. Sumpah nice tu dia punya ni. Saya tengok kat dalam macam ni. Tak boleh guys. Bau ni wangi tu, bau macam aloe vera. Ish, tapi benda ni korang boleh letak kat bawah iPad korang. So, kenapa saya malas nak buat video tu pula? 801 PM. Sebab satu viral, apa tu? Video TikTok viral pula. Lepas tu duk main kat tu je lah. Kat tu je.
kat TikTok je lah buat video ni bagi viral-viral. 12 o'clock midnight. Tapi tu satu je lah video viral ni pun. Dia pun macam tak expect pun viral. The next, the second item. I can show details. So this. Ya. Buka. Buka sini. So tu lah. Kas. Betul. Bekas airport. Tengok tu ha. Tak ada kerja nak beli. Bekas airport guys. Cantik lah. Ni ada nonton story tu. Airport tu. Yang mana ada airport tu ni kotak. Sini lah. Ooh. Ui. Ni. Wah, ni sisa kini. Korang boleh dekat tu kat sini. Masukkan. Nanti korang boleh dekatkan kat tu. So, si ada kat lubang tu dah. Kena charge. Dan ya. Ha, barangnya tak sampai lagi. Airport lah sebenarnya. Aduh. Ya, apa? Ini apa ni? Macam pegang eh. Macam. Okey lah juga. Boleh lah. Boleh lah. Boleh lah. So, lagi satu ni. Yang. Nintendo kot. Bintang dia nice sebab tu lah saya beli guys. Astagfirullah. Haa macam ni. Eh macam ni. Gitu. Haa oh, gitu. Lepas tu dekat sini sekali. Kenapa lah kecil sangat dekat sini. Nice. Tapi nice lah. Dengan harga. So selanjutnya saya letak kat sini. Okay. Nice, nice, nice. So rate dia. Cik, barang tadi tak rate pun lagi kan. Tak try pun lagi. Okay lah, ni boleh sambung kat bag ke mana-mana ke. Takut lupa ke apa. Okay, next item. Barang ketiga. Push besar kan. Okay, first saya beli barang ni. Untuk apa tu? Saya beli ni juga. Apa nama dia? Apa tu namanya? LED light. Sebab dah letak lah kat bilik ni kan. Flashback. Tak sebenarnya dah ada lah LED light. Tapi tertinggal kat kolej masa balik raya tu. Tak bawa balik semua barang lah kat kolej kan. Sebab tahu nak kena balik-balik kolej ke apa kan. Kalau covid makin kurang ke. Dia pun covid makin naik. Semua tahun tak boleh kolej. Tak ada je yang boleh balik. Tapi dia ikut macam. Kalau pergi balik kolej pun bukan kena pergi lab ke. Kena pergi fakulti ke apa kan. So that's why I duduk stay rumah lah. End of flashback. Beli ni guys, LED lighting. Lighting, lighted, adjustable angle, removal, cosmetic mirror. Kamu juga boleh tu pusing-pusing tau. Okay, ni jujur-jujur. Tengok tu guys. Lupa batu. Wish, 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 wish. Yeah! Wow. Okay. Oh, dia guna tu doh. USB. Alahai. Tak dia pun macam sedih je guys. Macam tak stable. Tiba-tiba. Tapi ni lah, dia punya sini je, tak berhati je dia punya. Eh, kita balik tu. La ilah, terbalik. Alahai, Nazri, Nazri. Alahai, balik lah guys. So, barang dia okey sebenarnya. Saya terbalik lah, pasang. Struggle is true, guys. Tak masuk. Tak patah lah eh. Tak pasang-pasang. Oh. Ini macam tak tu ni. One eternity later. Okay dah. Guys. Okay guys dah. Oh nice gak. Dah dia punya tu adjustable tau. Oh 360 degree. Oh macam ha, macam ni dah. Ya assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hibu pula eh. Dia punya ring light. Semua benda lah kat kolej. Wow. So, yang sama ya kawan-kawan. Saya beli ni. Ah, saya beli ni. Cuba try cuba. Dia buat apa-apa dia tak. Ini dia
Boleh. Tak. Tak mana. Sekejap saya nak try sekejap.